meninggal dunia bagi tahun 2010 sesi kedua bagi peringkat daerah Timur Laut. Pada pagi ini, seramai 308 orang waris akan menerima sumbangan berbentuk cek sebanyak RM1,000. Mereka nak gagalkan program Pahakan Warga Emas. Kita tidak akan tunduk. Ini parti-parti pembangkang kena faham. Mereka sekarang jadi pembangkang. Mereka bukan macam dulu jadi kerajaan, semua wang masuk kloni. Sekarang ialah kerajaan rakyat pemerintah. Kita ada wang, kita bagi sama rakyat. Dan buat apa tekanan dia buat? Macam dia demonstrasi dekat itu Dewan Undangan Negeri sampai panjat pintu dia buat. Ini betul-betul melampau biadab betul. Dia buat macam itu, kita tidak akan terhentak, kita tidak akan tunduk, kita akan tetap teruskan program Penghargaan Warga Emas untuk rakyat Pulau Pinang. Wah, yang si cacing cor. Kok? Cui hui ban kan hua dia eh. Pe tua meng oh. Ai luan oh. Ai qi hu jie jing hu oh. Gu tong ing gai e ki. Gu tong ing gai e zai. In bu de de si ge ge bu zai la. Jing hu bu xiang liao. Ding bai yi zhi li tua bo diao. Zhi qi hui yi jia wo lang. Ka zun. Jiu jun, bao dung tao hang. Ai ga gu tong gong, jing fu hua liao. Ai qi hu bu an ni gui qi hu. Mai bi si gong, lang zhi qi, wa lang er qiu zui. Bo qiu zui eh, pa si bo zao a. Wa lang ga gu tong la si zhang gui ni. Bi huan di dong bun la, bo qia, zuo jing fu e qia gu tong a. Tiêu hộ ai cả ngủ không công chỉ lấy chú gì bỏ tiêu bỏ ăn đi quê hồ lúc khi hủ ấy là vì gì có hoa lăng chí kì chú gì bỏ tiêu chẳng đến ba đi khoan chỉ lấy chi ổ cháu tao bị khi hủ à bố hoa lăng kì khá bà chí tao ai lại băng bê kì lại à. Yang jap su di dia, i zuo huan dui dong, zuo huan dui dong, no, wai wai zuo huan dui dong. Mai luan. Wai zai wu xiang wu xi. I meng ga pe mi wei zai xi hui. Meng ga pe mi wei zai xi hui, wei zai luan luan lai. I luan ni mai guan la la. Da xi wo lang bun bui. Xiu dou de. Zhe le zhen che dui jing ming. 有好处，我让你照片。爱好本来胡锦明一百块，当年和伊个伢子一千块还是几千了，我让你照片，让他去。我不是照片，因为我就是做政府，做政府我让你爱好类胡锦明，不是和伊个彭达无良无相了，所以胡同买饲料。 伊会使欺这政府，会使欺负这政府。你在其他种族性啦，按照对付我，伊讲我真啊真啊鬼欺负啊，胡同特别特别是爱欺负冰酒，因为转骂，无了有钱，只能做小事破掉嘛，对无？对无？但是我甲伊讲，转骂。 这个就是目的，是人民算出来的。我人无服无痛欺负，爱欺负我人，不是人民有管啦欺负我人，而我人是听人民的话，敢不？Itulah sebabnya Kerajaan Negeri Pakatan Rakyat akan teruskan program berjiwa rakyat. Hari ini ada 308 penerima daripada 14 kawasan DUN Timur Laut yang telah terima sumbangan RM1,000. Daerah Timur Laut adalah daerah yang terakhir. Sebelum ini ada kira-kira 700 lebih yang telah menerima RM1,000.
Dan hari ini kita boleh lihat bahawa Kerajaan Pakatan Rakyat tunaikan janji. Kita cakap seribu bikin. Pek ini, saya harap tuan-tuan dan puan-puan boleh kalahkan lebih ramai untuk daftarkan diri. Sungguh pun ada usaha daripada pihak-pihak jahat untuk gagalkan program pahlawan emas. Tetapi sehingga sekarang, sudah ada 112,000 warga emas telah mendaftarkan diri. Dan daripada unjuran 130,000 warga emas di Pulau Pinang, kita sudah ada 112,000 warga emas yang daftarkan diri, bermakna 86% warga emas telah daftarkan diri.